Kajian kebolehsanaan cadangan pembinaan lapangan terbang antarabangsa Kulim di Kedah dijangka siap sepenuhnya November ini. Menurut Pengarah Urusan Malaysia Airport Holdings Berhad, MAHB, Datuk Badlisham Ghazali, pihaknya kini sedang giat mengadakan perbincangan dengan Jabatan Penerbangan Awam berhubung perkara itu. Konsultan kerajaan telah berjumpa dengan kami seperti mana berjumpa dengan pihak-pihak lain untuk mendapat input-input mengenai bukan saja dari segi airport tapi mungkin juga dari segi ekonomi penerbangan di utara itu. Cadangan untuk membina lapangan terbang itu diutarakan Kerajaan Kedah berdasarkan input daripada Makmal Transformasi Kedah pada September 2013. Kajian kebolehsanaan kini dijalankan Unit Perancang Ekonomi EPU di Jabatan Perdana Menteri bagi menilai pelbagai aspek melibatkan pembinaan lapangan terbang itu yang dijangka menelan belanja bernilai RM1.6 bilion. Apabila selesai, laporan mengenainya akan diserahkan kepada Kerajaan Negeri dan kemudiannya Kerajaan Persekutuan untuk penilaian selanjutnya.